malam ini kami akan camping di Ujung Batu. Bila yang Mbak saya matras merah, matrasnya ini. Panas. Okay. Ini kaya ke? Ini barisi ya. Mungkin. Biar kenyang dana. Bagi lagu dana dia satu kampus. Dah karang. Aduh.
Pagi. Di luar nih kena hujan, kita keluar. Semalam diguyur hujan, tidak deras sekali. Terpaksa berdiam dirilah nih di dalam tenda sampai hujan berhenti. Pulang ke Malaysia. Udah keluar ya. Oh, Dewi. Bukan Bang. Itu ada yang satu telur satu. Ini apaan? Yes. Tambah lah 50. Nah, balik. Bukan mainan tuh Edwin. Layangan udah, ini man. Layangan. Bisa penting lah itu. Buka nih kan? Tahu tak? Jangan nampak kali. Aduh. Kita malu kan akan malukan. Malu kan? Enggak belajar. Enggak ada. Aduh, kan. Bukan kenal kok. Nah, ini ya. Iya.
bakar sampai loncat